Yo baik baik berat tak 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 berenai berat apa? Apa hebat? Kalau, ngedelek cawu, ngedelek cawu. Kau delek cawu jauh. Lama. Lai, kau jangan nyama, jangan nyapa ayam. Kau jangan nyama ayam. Yo cang. Wow, dia lap dek ni. Cantik, cantik juga tak kau. Nyam aku. Duh nyam. Cantik aku. Cantik-cantik. Ambok bet. Bet. Bet lah. Bet bet. Dia jauh baik-baik bet lah. Tak tahu tak berenai. Bet lah bet. Apa hit bet? Bet lah.
bớt được khăn lên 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 cho anh con anh bớt được chắc này nè.